Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini, cikgu akan berkongsi lagi berkaitan dengan sejarah tingkatan 4 yang bertajuk Bab 4 Era Peralihan Kuasa British di negara kita. Jom belajar sejarah bersama dengan Cikgu Ida. Subtajuk yang akan cikgu kongsikan pada hari ini ialah tajuk 4.3 Reaksi Penduduk Tempatan Terhadap Malayan Unit. Standard pembelajaran yang ingin cikgu capai pada hari ini ialah pelajar dapat menghuraikan reaksi penduduk tempatan terhadap Malayan Unit. Kita lihat reaksi yang pertama terdiri daripada golongan-golongan yang menentang Malayan Unit. Siapakah golongan tersebut? Terdapat tiga golongan yang menentang Malayan Unit, terdiri daripada raja-raja Melayu, orang Melayu dan bekas pegawai British di tanah Melayu. Kita lihat sebab. Mengapakah raja-raja Melayu menentang Malayan Unit? Ianya berkaitan dengan Malayan Unit adalah bentuk penjajahan secara mutlak oleh kerajaan British. Ini menyebabkan Sultan Melayu kehilangan kedaulatan dan kuasa politik mereka. Mereka hanya berperanan sebagai ketua agama Islam dan ketua adat istiadat Melayu. Kita lihat bagaimanakah cara raja-raja membuat bantah. Bermula dengan Sultan Perak, Kedah dan Johor telah memutuskan untuk membawa kes Malayan Unit ini ke Mahkamah Tinggi di England. Diikuti pula, mereka mengutuskan surat bantahan ke London yang mendakwa baginda diperdayakan dan diugut oleh matchmaker untuk menanda tangani persetujuan Malayan Unit. Seterusnya, Raja Melayu juga menyokong Kongres untuk menunjukkan kesungguhan orang Melayu menolak Malayan Unit. Persatuan Melayu Selangor telah menjadi tuan rumah Kongres yang pertama. Manakala Permaisuri Perak, Raja Perempuan Kalsum telah memimpin gerakan menentang Malayan Unit dan mengetuai barisan hadapan dalam perarakan bersama dengan wanita-wanita negeri Perak. Selain itu, raja-raja Melayu juga memulaukan upacara pelantikan gubernur iaitu Sir Edward Jenner setelah melakukan perjumpaan dengan Dato' Ong Jaafar di Hotel Station. Kita lihat pula yang kedua, penentangan oleh golongan rakyat terhadap Malayan Unit. Terdapat 6 cara penentangan golongan rakyat. Pertama, melalui bantahan akhbar Melayu. Kedua, melalui golongan cendekiawan. Ketiga, bantahan melalui persatuan Melayu. Keempat, bantahan di negeri Kelantan, Kedah dan Johor ketika mereka pihak British sedang membuat tinjauan terhadap pelaksanaan Malayan Unit. Kelima, mengadakan Kongres Melayu. Dan yang terakhir yang keenam, UMNO menganjurkan
bantahan secara besar-besar. Kita lihat satu persatu. Pertama, bantahan melalui akhbar Melayu. Akhbar seperti Utusan Melayu, Majlis dan Warta Negara telah menyuarakan bantahan dengan keras, mengecam, mengutuk Malayan Union kerana merugikan orang Melayu. Mereka persatuan menyeru, akhbar juga menyeru orang Melayu mengadakan perhimpunan besar-besaran menolak Malayan Union. Akhbar sentiasa melaporkan perkembangan berita penentangan orang Melayu. Seterusnya, yang kedua ialah bantahan golongan cendekiawan yang terdiri daripada tokoh pentadbir Melayu. Pemimpin Melayu telah menggerakkan orang Melayu menentang Malayan Union dengan pelbagai strategi seperti Datuk On Jaafar, Datuk Nik Ahmad Kamil, Zakbar Tengku Muhammad, Datuk Abdul Wahab Abdul Aziz, Wan Muhammad Yusof dan Datuk Hamzah Abdul. Pemimpin Melayu Johor juga membantah usaha British untuk menjajah tanah Melayu. Manakala golongan cendekiawan yang terdiri daripada golongan wanita juga merupakan benteng barisan hadapan menentang Malayan Union seperti Cikgu Zaharah Abdullah, Halimatul Abdul Majid dan Datin Putih Mariah. Cikgu Zaharah juga berucap membantah pelaksanaan Malayan Union. Kita lihat pula yang ketiga, bantahan melalui Persatuan Melayu. Persatuan Melayu berjaya menghimpun orang Melayu dari seluruh negara membantah Malayan Union seperti Persatuan Melayu Kedah, Perak, Selangor dan Johor. Pertubuhan Melayu juga menjadi penggerak menganjurkan rapat umum bagi membantah tindakan Mac Michael dalam usaha mendapatkan tanda tangan Raja-Raja Melayu dan membantah gagasan Malayan Union. Seterusnya, yang keempat, terdapat juga bantahan di beberapa buah negeri. Antaranya ialah negeri Kelantan. Seramai 10,000 orang berhimpun di Kota Baru pada 15 Disember 1945. Diikuti pula di negeri Kedah, orang Melayu telah berarak di Alostar yang dianjurkan oleh Kesatuan Melayu Kedah. Tuan Haji Hussein Cik Dol telah mengkritik kandungan kertas putih Malayan Union yang mencabul kedaulatan bangsa Melayu. Manakala di negeri Johor, Lembaga Kesatuan Melayu Johor melancarkan gerakan dan berucap menentang Malayan Union. Datuk On Jaafar berhimpun menentang Malayan Union dan menggesa orang Melayu bangkit bersatu. Seramai 20,000 orang Melayu berhimpun di Bandar Batu Pahat, Johor. Seterusnya, yang kelima ialah mengadakan Kongres Melayu. Perjuangan menentang Malayan Union berkembang ke peringkat kebangsaan. Mereka bersetuju untuk menganjurkan Kongres Melayu sebagai badan induk untuk menentang Malayan Union. Kongres pertama telah diadakan di Kelab Sultan Sulaiman, Kampung Baru, Kuala Lumpur. Sebanyak 41 buah pertubuhan Melayu yang terlibat terdiri daripada tokoh politik, sosial, perniagaan dan ekonomi. Hasilnya, mereka bersetuju menubuhkan Parti UMNO. Kongres Melayu turut diadakan di negeri Johor sehingga hari lahirnya Malayan Union dianggap sebagai hari kematian. Orang Melayu telah berhimpun memakai lilitan kain putih di songkok sebagai tanda berkabung. Malayan Union merupakan semboyan
yang menjadi ubur, pembakar, semangat bangsa Melayu. Seterusnya, kita lihat pula yang keenam, iaitu peranan UMNO menganjurkan bantahan secara besar-besaran di beberapa buah negeri. Kita lihat di Alustar, Kedah, seramai 50,000 orang menyertai rapat umum di Bandar Alustar. Diikuti oleh Ipoh, Perak, orang ramai berhimpun membawa sepanduk, "Kami berkehendak naungan, bukan penaklukan. Jangan kecewakan kami," dan laungan hidup Melayu. Diikuti pula di Padang Francis Light School, Pulau Pinang, rapat umum dengan sepanduk "Humbangkan perjanjian Match Michael" dan laungan hidup Melayu. Manakala di Seremban, Negeri Sembilan, orang ramai berbaris di sepanjang jalan membawa sepanduk "Kekalkan Tahta Kerajaan Raja-Raja Melayu" dan "Match Michael ialah Imperialis". Manakala di Kampung Baru, Kuala Lumpur, ucapan pemimpin Melayu membantah Malaya Union dengan menyambut Gemas dan Rhys William dalam rapat umum. Dan yang terakhir, di Kelang, Selangor, orang Melayu berhimpun di padang dan perkarangan Istana Alam Shah. Inilah antara beberapa cara penentangan rakyat terhadap Malaya Union. Ya, kita lihat pula bantahan daripada bekas pegawai British. Mereka pernah berkhidmat di tanah Melayu dan mengkritik keseluruhan rancangan Malaya Union, terdiri daripada Franz Wisterham, Ronald Bradell, Cece Clementi Smith, Richard Winstead, Frederick Well dan George Maxwell. Sebagai rumusannya, perjuangan menentang Malaya Union memaparkan ketentalan semangat juang dan penyatuan orang Melayu. Semangat patriotik seperti ini sepatutnya menjadi pegangan kita untuk mempertahankan maruah bangsa dan negara. Bantahan penduduk tempatan juga secara tidak langsung membuka mata kerajaan British terhadap keburukan Malaya Union. Situasi ini mendorong penduduk menyokong cadangan Raja-Raja Melayu untuk menubuhkan Persekutuan Tanah Melayu. Cikgu menyediakan soalan latihan pengukuhan kepada pelajar agar pelajar dapat mengulang kaji tajuk 4.3. Setakat itu sahaja perkongsian daripada cikgu. Cikgu ingin mengucapkan sekian terima kasih dan sesi ini akan bersambung lagi untuk siri yang ketiga. Jangan lupa subscribe channel Sejarah Cikgu Ida. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.